Apa yang dindong tu? Oh, pos laju. Nak tengok ke hadiah saya? Kasut baru hadiah. Wow. OMG. Wow. Dia bagi keychain. Daripada Dior ke? Awak belum minum busy breakfast busy breakfast? Tadi saya minum kopi je lah. Nak sekejap. Nak ambil ni. Ni saya dah potong. Terima kasih. Mana dia boleh tutup? Nak. Minumlah busy breakfast. Belum buat kerja, barulah bertenaga. Betul tak? Ni dia. Breakfast ni je lah. Dia meal replacement drink. Sedap rasa dia. Memang suka dia campur dengan air sejuk. Ya. Lepas tu shake je lah. Kalau nak kacau lambat. Wah. Sedapnya. Sedap kan? Rasa apa? Rasa coklat. Rasa coklat. Wah. Norain. Ni. Aku yang macam tak tahu pula kan. Sekejap. Boleh tak? Wow. Tapi kan ni cantik je kotak dia. Biru. Mana biru. Tengok sikit kasut dia macam mana. Tak salah kasut. This is apa tu? Rice bag. Okay. To keep your shoes. What the extra shoelace. Yes. Tada! Wow, setelah sekian lama tunggu baru sampai. Cantik. Cantik tak? Cantik tak? Sesuai tak? Rasanya sesuai tak saya pakai? Sesuai kan? Yalah. Terima kasih, cantiknya. Sama-sama. Thank you. Okay. Bye. Nanti tengok video lain lah. Bye. Jangan lupa minum busy breakfast you all. Ni tahu, macam ni tahu kotak dia. Ya. Okay? Okay.